saya masih zaman-zaman remaja lah. Kisah ini berlaku dekat kawasan rumah saya yang terletak di Pasir Ris. Ini kat atas ni. Nampak ke si muka orang? Kenapa muka orang ni? Daripada mulanya, saya ingatkan ada orang panjat pokok. Panjat pokok dan nak petik mangga. Sedap amat ni, potong jalan lah. Saya tengok air ni. Oi, turun lah! Saya marah. Kemudian saya tengok, mana badan dia? Waktu saya perasan yang saya nampak tu hanyalah kepala, tak ada badan. Batu yang dekat tangan saya, saya lepas. Kena kepala tu, saya tak pasti, tapi saya rasa terkena benda tu. Saya pun pusing, angkat mangga, cabut lari pulang.